Terima kasih Tan Sri Pengurusi. Um, saya ingin masuk dalam maksud bekalan 28.02.00.00 00. pengangkutan laut semenanjung Malaysia uh, mengenai Port Klang Authority ataupun lembaga uh, pelabuhan Klang. Uh, saya ingin tahu apakah status saya, apakah status uh, task force pasukan bertugas yang telah pun ditubuhkan oleh PKA untuk menyelidik dan menyiasat perkara PKFZ uh, perkara PKFZ di peringkat PKA. Sekarang uh, kabinet telah pun uh, menubuhkan satu super task force, telah pun menubuhkan satu super task force uh, untuk uh, mengendalikan perkara ini. Apakah status daripada task force di peringkat LPK dan adakah adakah satu laporan telah pun siap sedia diberikan kepada menteri. Sebelum ni kita diberitahu bahawa ada satu interim report yang telah diberikan. Kita ingin tahu adakah satu report final yang telah pun diserahkan kepada pihak menteri dan apakah apakah satu apa uh, results keputusan yang telah pun dilaporkan dalam uh, report tersebut dan mengikut uh, Mengikut maklumat yang diberikan oleh Price Hotel Scoopers dalam report mereka kepada P&PK pada bulan Februari 2009, projek PKFZ dijangka akan break even. Break even secara cash flow bukan secara profit and loss. Break even secara cash flow hanya pada tahun 2042. 2042. Uh, ini adalah melalui maklumat yang telah pun diserahkan oleh pihak LPK kepada PwC. So, uh, assumption uh, ni semuanya datang daripada pihak LPK. Dan ia memerlukan lagi wang sebanyak 3.6 bilion uh, daripada pihak kerajaan ataupun hutang-hutang yang, uh, yang yang terhutang kepada pihak kerajaan sekarang ditangguhkan dengan masa yang lebih lama lagi, dan ia akan menyebabkan kerajaan uh, menanggung sebanyak 36 bilion uh, lagi sehingga tahun 2029. Dan kalaulah uh, pinjaman yang diberikan kepada LPK ditangguhkan sehingga tahun 2029, uh, LPK perlu memakan lebih masa lagi untuk membayar balik, membayar balik hutang kepada pihak kerajaan, dan ia menyebabkan break even bagi PKFZ lebih panjang lagi menjadi tahun 2051 iaitu lebih daripada 42 tahun daripada sekarang boleh jadi setengah daripada yang berhormat di sini sudah tidak ada dalam parlimen ini dalam dalam dunia ini lagi so saya saya nak tanya ini merupakan satu assumption yang optimistik daripada PALPK sebab LPK kata PKFZ akan mencapai full tenancy pada tahun 2018. Dan daripada penyiasatan dan penyelidikan yang telah pun dibuat oleh pihak Task force dan juga LPK apakah pembaharuan apakah langkah-langkah yang akan diambil oleh pihak LPK dan kementerian supaya perkara ini tidak dilanjutkan sepanjang masa itu adakah satu strategi uh, telah pun di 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 diambil ataupun di di uh, dilaksanakan? untuk mencapai uh, pencapaian yang lebih baik daripada apa yang disubmit kepada uh, pihak PwC sebelum ni. Uh, dalam laporan PwC juga ada kata, okay, full tenancy, kalau katakan semua kedai-kedai, semua kilang-kilang, semua tanah dicapai full tenancy, disewa keluar uh, pada tahun 2018, okay, keuntungan PKFZ adalah hanya RM61 juta. Ringgit. 61 juta ringgit. Tapi untuk membiayai hutang, membiayai hutang yang dipinjam daripada kerajaan setiap tahun, setiap tahun faedah pinjaman adalah 184 juta ringgit. So kalau full tenancy untung hanya 61 juta, macam mana nak bayar balik hutang yang mengenakan faedah sebanyak 184 juta ringgit setiap tahun? so kita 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 ingin tahu daripada pihak LPK macam mana uh, LPK ingin menjadikan Pk sebagai satu uh, projek yang feasible viable dan adakah uh, ia ni lebih baik jika Pk Abjat ni ditukar ataupun diswastakan ataupun dijual supaya kerajaan boleh cut losses dan tidak teruskan uh, kerugian yang kita ada sekarang dan kita ingin juga tahu pendirian menteri Mengenai surat sokongan yang diberikan oleh mantan Menteri Pengangkutan, adakah masih Menteri menganggap bahawa surat-surat tersebut tidak mempunyai sifat jaminan walaupun pihak Attorney General telah pun dalam mesyuarat-mesyuarat kepada PSC dan juga kepada Kabinet berkata bahawa surat-surat tersebut merupakan surat jaminan kepada pihak pelabur? dan uh, akhir sekali saya ingin uh, adakah Kementerian Pengangkutan akan meminta supaya uh, kabinet akan meng, apa tu diklasify minutes dan nota-nota mesyuarat uh, mengenai uh, projek PKH daripada mesyuarat kabinet uh, supaya rakyat dan ahli parlimen dapat lebih mengetahui perkara-perkara yang terjadi kepada PKH Jab PS telah pun membuat siasatan yang yang agak terperinci mengenai perkara ini Tapi kita ada satu hak Kita tidak dapat maklumat daripada apa yang berlaku dalam mesyuarat kabinet Sebab proposal-proposal nota-nota yang telah pun diserahkan daripada Menteri Pengangkutan kepada kabinet kita tidak ada akses dan kita tak, tidak dapat menilaikan adakah pihak menteri telah berbuat salah, adakah pihak menteri telah pun uh, men, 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 uh, men, menjalankan tugasnya memihak kepada uh, sesiapa. Uh, kita ingin tahu adakah Kementerian Pengangkutan akan uh, meminta supaya kabinet akan diklasifikasi minit-minit yang berkenaan. berkenan. Okay, yeah. Akhir sekali, uh, dengan pendek, maksud pembangunan... Uh, Boleh gulung yang awak Ha? Dah dua kali akhir. Akhir, tadi. Pendek saja. Kerja-kerja pengerukan di pelabuhan Semenanjung Malaysia. Okey, projek sebanyak 353 juta kepada Penang untuk mengeruk the the Straits of Penang. Okey, adakah projek ni akan diteruskan sebab Penang Port Sendirian Berhad Managing Director Dato Ahmad Ibni Hajar kata the federal government had shelved the 355 million channel dredging project indefinitely and it could spell disaster for the Penang port. Okay. Penang menyumbangkan lebih daripada 30% sektor pembuatan elektrik dan elektronik di Malaysia dan ia merupakan satu pusat pembuatan yang lain uh, yang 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 uh, penting bagi Malaysia dan Penang port menjadikan hub pengangkutan di kawasan koridor ekonomi utara termasuklah Kedah dan juga Utara Perak. So adakah kerajaan akan meneruskan projek ini Uh, atas kepentingan uh, semua negeri dan rakyat di kawasan utara. Terima kasih Tans uh, Datuk Pengurusi.